bawah nilai A. Di mana nilai A-nya? Kamu tengok graf. Di sini kan? Ini A. Apakah koordinatnya kalau tulis dalam bentuk koordinat? Apa koordinatnya? Kalau teacher bertanya, sila respon. E kosong. E kosong. Okey. Soalan ini mau cari nilai A. Okey. Fungsinya adalah fx sama dengan modulus 3x tolak 1. Okey. Maksudnya, ini dalam bentuk xy kan? Maksudnya, x itu adalah A, y itu adalah kosong. Fx ini maksudnya ialah y ya. Ingat. Jadi saya letak di situ. Kosong. Ada pelajar bolehnya letak 1 di sana. Wah, apa letak di 1 kan? Dia mau minta cari A. Sama dengan modulus. S ini gantikan dengan A. Okey. Disepakati yang di sebelah kiri itu kosong. Apabila modulus, kosong saja ya. Kecuali kalau dia begitu. Contoh. 1 sama dengan modulus 3A tolak 1. Kasih pecahkan kepada 2, 1 untuk negatif 1, 1 untuk positif 1. Kan? Disepakat ini kosong. Pernah tak kamu tengok kosong, positif kosong dengan negatif kosong? Tak ada kan? Jangan kau pandai-pandai tambah positif negatif. Dari tingkatan 1, kosong itu adalah sifat, tidak ada simbol positif dan simbol negatif. Okey ya? So di sini kosong sama dengan 3A tolak 1. Jadi saya boleh cari A sudah, iaitu A sama dengan 1/3. Okey, itu adalah A2. Okey, lihat kepada B. Diberi fungsi Kx adalah Mx tambah 1. Tulislah kan. Ms tambah 1. Okey, lepas itu Hx sama dengan 3x tolak 5. Okey, ini adalah fungsi gubahan. Okey, fungsi gubahan Khx sama dengan 3x 3mx tambah dengan n. Ungkapkan m dalam sebutan n. Kalau dia cakap ungkapkan m, maksudnya m itu sebagai subjek. Okey, jelas ya? So, apa yang kamu perlu buat di situ ialah kalau fungsi gubahan, buatlah satu kurungan, kasihlah kurun itu Hx. Yang lain itu salin balik. Lepas itu, fungsi H ini gantikan dengan 3x tolak 5. Isi saja. Faham di situ? Ini. Siapa yang tidak faham? Jika Kx, jika Kx adalah Mx tambah 1, kalau Ka, X itu letak A kan? Kalau K3A, maksudnya X itu letak 3A kan? Betul? Iya. Ini adalah X kamu nih. Oke. Jika saya punya K, 3X tolak 5, maksudnya dalam fungsi K ini, X ini gantikan dengan 3X tolak 5. Jadi M, 3X tolak 5 tambah 1 sama dengan 3mx tambah n. Okey, lepas itu m itu darat masuk. 3mx tolak 5n tambah 1 sama dengan 3mx tambah n. Okey,
Kiri dengan kanan ada 3mx kan? Dah ada sudah ya? Jadi yang tinggal ialah negatif 5m tambah 1 sama dengan n. Okey. Soalan dia mau ungkapkan m. Maksudnya m itu sebagai subjek. Kamu tengok itu m. Sebelah itu ada negatif 5 kan? Okey, saya jadikan dia positif. Gerakkan dia dulu. Okey. Negatif 5m pindah dia akan jadi positif 5m. Ini yang di sebelah kiri satu kan? Tulis. Ini kau kasih gerak. Tolak n. Ada yang gerak n itu masih lagi tambah n. Ramai yang di antara kamu salah di sini. Nah, jadi saya mau jadikan m sebagai subjek, pindahkan 5 jadi bahagi. Nah, inilah jawapan. Tulis di sana tuh. Ini adalah operasi perpindahan algebra. Ramai di antara kamu salah ialah di bahagian perpindahannya. Ada yang tidak mau pindah negatif 5. Contoh, dia buat begini. Dia mau pindah ini juga. Okey, boleh. Tiada masalah. Dia mau pindah-pindahkan. Okey. Okey, saya mau jadikan M sebagai subjek. Ini pindah jadi bahagi kan? Setiap satu bahagi dengan negatif 5. Nah, jadi kau pandai-pandailah. Positif, negatif, negatif N per 5. Kan? Negatif, negatif, positif 1/5. Apabila kamu gabung, dia akan jadi begini. Ini masuk sama dengan 1 tolak N per 5. Nah, ada pelajar dia tidak mau pindah negatif 5. Dia mau pindah 1 boleh, tiada masalah. Masalahnya di sini. Dia tidak kasih ubah. Nah, sebab itu ramai pelajar dia bagi teacher jawapannya ini. Nah, ini salah lah. Salah sudah. Okey ya? Sudah ini? Sudah. Okey. Lihat yang soalan 2. Log. Mana sebenarnya soalan 2? Okey. Lihat soalan 2. Ini soalan direct nih. Log A5 sama dengan B. Ungkapkan dalam sebutan B. Okey. Lihat yang soalan A. Log A25. Kamu tengok. Dia pakai A kan? Okey, tak payah ubahlah kan? Jadi maksudnya 25 adalah kau tukar ke indeks adalah 5 kuasa 2. Okey. Jadi log A5 kuasa 2. Kuasa 2 pindah ke depan jadi darab. Nah, jadi disebabkan log A5 adalah B. Jadi 2. Ini isi dengan B lah. Jadi jawapan ialah 2B. Okey. Lihat soalan B. Tengok dia guna apa nih? Ada 5 kan kamu nampak? Nah, ini kamu kena guna penukaran asas log tuh. Ini. Di mana nih? Nah, ini. Ini 5. Ini A kan? Nah, maksudnya ini mau tukar. Jadi, log 5A adalah log A. Sebab saya mau mesti gunakan A nih. Per, ini 5 akan jadi di bawah. Log A5. Nah, log AA berapa nilainya? 1 kan? Sebab ini A, ini pun A, jadi nilainya 1. Ah, ingat tuh, kalau log 2 pun 1 sebab ini mempunyai nombor yang sama. Per, log A5 berapa? Log A5 ialah B kan? Jadi 1/B.
Ya. Lihat kepada C. Log E 3125E. Nah, ini maksudnya 3125 darab E kan? Oke, nah, jadi saya kasih pecahkan. Oke, log E 3125 kalau darab dia akan jadi tambah. Sebab di sini log E, jadi di sini saya pun pakai log E lah. Nah, jadi kau fikir 3125 apakah dia punya nombor indeks? Sebab di sini dia pakai 5 kan? Jadi 5 kuasa berapa sama dengan 3125. Kau tekan calculator lah. 5 kuasa 5. Jadi log E 5 kuasa 5 tambah. Ini berapa nilai? 1. Nah, jadi yang ini pakai yang hukum log. Ini kuasa pindah ke depan. Jadi darab. Ini gantikan dengan B kan? 5B tambah 1. Kadang kalau soalan yang senang kamu kasih jadikan dia rumit. Ya, itu adalah soalan 2. Oke, lihat kepada soalan 3. Mana 3? Nah, fungsi. Ini kuadratik nih. Oke. Raja 2 menunjukkan sebahagian lengkung Y sama dengan fx. Bentukkan fungsi kuadratik. Nah, macam mana bentuk? Ini dia punya punca kan? Oke. Jadi, dia sepatutnya ini jawaban punca. Ini X sama dengan negatif 3, X sama dengan 5. Kau kena patah balik kan? S tolak 5 sama dengan kosong. Ini S tambah 3 sama dengan kosong. Ini dia punya pemfaktoran kan? Nah, jadi S tambah 3, S tolak 5. Apa yang dia mau? Fungsi kuadratik. Fungsi kuadratik dengan persamaan kuadratik lain masuk ya. Kalau fungsi kuadratik di tempat itu fx lah. Sebab di sini dia pakai fx kan. Fx ataupun gunakan y. Kalau yang persamaan kuadratik, macam mana? Sama dengan kosong. Inilah dia punya contoh lah. X kuasa 2 tolak 2x tambah 3. Sama dengan kosong. Jadi yang soalan 3A ini sepatutnya kamu letak fx. Ada pelajar dia bagi, oke ini ya. Ini darab adalah X kuasa 2 tolak 2X tolak 15. Ini teacher terus bagi dia 2. Oke. Semua. Mayo. Hah? Mayo, yun ika. Ay, apa lo lah? Itu di mana? Bisa ngomong. Oke. Teacher terus bagi dia 2. Ada pelajar dia bagi tulis begini. X kuasa 2 tolak 2X tolak 15. Terus salah. Ini bukan fungsi kuadratik. Sebab dia cakap mau fungsi kan. Pastikan tepat itu tulis sama dengan fx lah ataupun y. Oke, ada pelajar dia gunakan XOR, POR, boleh, tiada masalah. Yang penting dalam tulis bentuk begini. Oke, ada pelajar dia tulis begini, SOR ataupun hasil tambah punca. Oke, negatif 3 tambah 5 sama dengan 2. Oke, lepas itu HDP ataupun POR, negatif 3 darab 5, negatif 15. Yang mau fungsi kan? Jadi X kuasa 2 tolak 2X tambah negatif 15. Ini dia buka kurungan. Boleh, tiada masalah.
Pastikan ini betul lah di sini nih. Hah? Okey, itu adalah soalan A. Lihat soalan B. Okey. Yang mau apa? Cari jumlah nilai apabila fx lebih kecil x. Apa maksudnya? Di mana bahagian lebih kecil? Negatif. Fx lebih kecil x. Maksudnya ada nampak simbol ini lebih kecil? Dia di bawah pasi x. Bawah pasi x. Oke, bawah pasi x. Inilah di sini. Apalah julatnya? X di tengah-tengah, negatif 3 di kiri, 5 di kanan. Inilah dia. Oke? Boleh ya ini? Boleh. Oke. Lihat yang soalan 4. Ini. Ini adakan yang teacher bagi klon. Oke? Tentukan sama ada graf Y sama dengan Fx dan Y sama dengan Gx suatu fungsi atau bukan dengan menggunakan ujian garis mencancang. Nyatakan arasan Anda. Jadi kamu ambillah pembaris ke lukis. Ini adalah ujian garis mencancang. Oke? Jadi apa yang kamu nampak kalau yang ini Y sama dengan Fx? Potong 2 titik kan? Kalau ini satu saja kan? Jadi maksudnya Y sama dengan Fx bukan fungsi. Apa sebabnya? Tulislah. Kerana melalui 2 titik persilangan. Ataupun memotong. Jos, apa kau tulis? Bertembung nggak? Melanggar, teacher. Dia menggunakan melanggar si Jos tuh. Tak boleh guna melanggar. Sama ada melalui ataupun memotong ataupun bersilang. Pun boleh. Jangan tulis melanggar. Melanggar apa? Oke, itu adalah Y sama dengan Fx. Ataupun yang satu lagi Y sama dengan Gx. Oke, melupakan fungsi. Oke, kerana melalui 1 titik persilangan. Oke, melalui kah, memotongkah, ataupun bersilang. Oke, itu ayat kata kunci itu. Itu sebutan, pastikan tulis dengan betul. Jangan tulis melanggar. Ya, kalau ini menunjukkan hubungan 1 kepada banyak. Kan? Hubungan 1 kepada banyak. Ini pula merupakan hubungan 1 kepada 1. Hubungan 1 kepada 1. Anthony, pastikan tulis ya. Ya, soal itu adalah soalan 4. Oke. Boleh? Ada soalan setakat ini? Iya, dah. Tiada. Oke, kali ini peperiksaan banyak keluar yang bab 1, 2, awal-awal punya bab tu. Oke, so itu soalan 4. Oke, lihat kepada soalan 5. 4B. 4B. Oke, 4B itu adalah fungsi kuadratik. Sudah tuliskah ini? Sudah. Oke. Oke. Lihat yang ini.
Ini adalah fungsi kuadratik. Ini dia sudah bagikan. Oke. So, maksudnya kamu tengok graf. Mesti ada pasi simetri tuh di sini. Inilah pasi simetri di antara negatif V dengan W. Ini ialah persamaan pasi simetri, yaitu H sama dengan R. Di mana saya dapat S sama dengan R? Dari sini. S tolak R sama dengan kosong, H sama dengan R kan? Oke. Macam mana mau dapat ini punya persamaan? Oke. Persamaan pasi simetri ini dia potong di antara negatif V dengan W kan? Jadi kamu mesti faham apa itu pasi simetri. Pasi simetri ialah jarak di antara negatif V sampai ke pasi ini dengan W sampai ke pasi sini adalah sama jarak. Maksudnya guna koordinat titik tengah kan? Jadi negatif V tambah W per 2 sama dengan X. Kan? Betulkah tidak? Betul. Oke. H saya ialah R kan? Jadi S ini saya gantikan dengan R. 2 itu pindah. Tulis di bawah ya. Oke. Ini 1 ya. Oke, dia mau ungkapkan V. Maksudnya V sebagai subjek. Jadi ini saya kasih pindahlah kan. Jadikan dia positif. Oke. Jadi V sama dengan W tolak R. Ini R pun pindah. Jadi inilah jawapan. Kan? Sorry, 2R. Ini 2R nih. Oke, 2R. Boleh? Ada yang tidak paham? Saya Boleh. guna persamaan pasi simetri untuk mencari jawaban B1. Jadi kamu kena tahu apa itu pasi simetri. Oke, pasi simetri di mana jarak di sini adalah sama. Sudah belajar kan math modern. Jadi macam mana mau cari dia punya pasi simetri? 2 koordinat ini tambah cari titik tengahnya. Oke, itu adalah B1. Oke. 2. Diberi nilai R sama dengan 3, cari nilai V dan W. Oke. V dengan W dia mau cari. Oke, so kita lihat dia punya fungsi. Fx sama dengan X apa nih? Tolak R kuasa 2 tolak dengan 25 kan? Oke, R di sini saya sudah tahu. Yaitu 3. Ini 3. Akan dimasuk mah. Nah, begitu. Oke. Lepas itu kita kasih kembang. S tolak 3 tuh, kasih kembang dulu. Semua orang tahu kembang kan? Kasih kembang. Yang adalah S kuasa 2 tolak 6S tambah 9. Nanti masuk sinilah. Kasih kembang dulu. Tambah 9. Belakang tolak 25. Oke. Jadi 9 tolak 25 adalah 16 kan? Ini boleh tekan kalkulator. Oke. So yang ini, kamu lihat V dengan W adalah punca kan? Kamu tengok di sini. Merupakan punca. Punca nilai X. Jadi saya ambil ini, saya cari pemfaktoran ya. Guna kalkulator EQN. Cari. Apakah dia punya pemfaktorannya? Tekan kalkulator.
Berapa? X tolak 8 dengan X tambah 2. Oke, S tambah tambah 2, S tolak 8. Oke. Jadi ini jika hendak mencari V dengan W, dia punya nilai Fs itu adalah kosong kan? Jadi saya letak kosong di situ. Jadi S tambah 2 sama kosong. S tolak 8 sama dengan kosong. Jadi S itu saya tapak 2 nilai jawapan. Kan? Oke. Jadi ini untuk W lah kan? Sebab dia di sebelah kanan. 8 lah. Oke. Ini pula X ini gantikan dengan negatif V sama dengan negatif 2. Kiri kanan negatif potong, jadi V-nya ialah 2. Itu saja. Jadi yang B2 itu kamu kena kasih kembang, lepas itu cari pemfaktoran, tengok nilainya. Kalau yang 8 ini dia lebih kepada ke sebelah kanan, itu W. Jadi yang satu lagi negatif 2 adalah milik kepada negatif V lah. Negatif V sama dengan negatif 2. Jadi kiri kanan negatif potong tinggal 2 lah. Boleh kan? Boleh. Soalan ini sangat tricky. Ya. Jasper, pastikan kau tulis ya. Jos, kau punya menti itu. Oke, lihat soalan 5. Oke, ini merupakan fungsi. Kalau yang 2 itu, 5A itu dia ada masalah kan? Kita hanya ganti, sebab ini dia sudah bagi fungsi songsan. Oke, A. G negatif 1S sama dengan 12 per S tolak 4. Kalau S itu adalah negatif 2 per 3, jadi kita ganti masuklah. Itu. Oke, jadi 12 per, ini kamu boleh tekan kalkulator, dia punya bakinya negatif 2 per 3, tolak dengan 4. So, adalah negatif 14 per 3. Ini maksudnya bahagikan, angka tekan kalkulator. So, adalah negatif 18 per 7. Oke, itu adalah soalan A. Oke, lihat soalan B. Soalan B itu merupakan fungsi kubahan. Tak payah kau cari fungsi songsangkan, kau terus masuk saja. F, kalau untuk soalan B, dia begini kan, kita kasih buatlah kurungan, kasih kurung itu G, fungsi songsan G. And then kita ganti masuk fungsi songsan G punya, dia punya fungsi itu F, 12 per S tolak 4. Begitu. Oke. Lepas itu, fungsi Fx adalah 3S tolak 1 kan? Maksudnya X ini dalam fungsi F, gantikan dengan 12 per S tolak 4. 3, 12 per S tolak 4, tolak dengan 1. So, 36 per S tolak 4, tolak 1. Ini belum lengkap lagi. Ramai pelajar berhenti di situ. Jadi, ini macam 1 per 1 kan? Tengok bawah ini, tidak sama. Bawah ini ialah S tolak 4, jadi di sini saya kena atas bawah darab dengan S tolak 4. Oke, jadi ini tulis balik. Yang di sebelah situ S tolak 4 per S tolak 4. Saya kasih gabung.
Oke, nah, 36 negatif, positif, negatif X. Negatif, negatif, positif 4. Nah, oke, so adalah 36 tambah 4 ya, 40 tolak X per X tolak 4. Nah, itulah jawapan. Nah, kalau mau teruskan lagi, S tidak sama dengan 4. Tahu di mana saya cari ini ya? Di sini. Oke, ini mau tulis, tidak tulis pun tidak apa. Tapi kamu kena ingat, kalau fungsi itu dalam bentuk pecahan macam ini, jika soalan dia bagi begini, di mana dia dapat ini? Dari sini. Oke, ya? Oke, itu adalah B. Oke, lihat kepada C. Nah, oke, lihat kepada C. Oke, fungsi songsang yang dibagi dalam soalan. Ini dia bagi fungsi songsang kan? 12 per S tolak 4. Fx sama dengan 3S tolak 1. Kamu tengok C. Gfx. Maksudnya, ini saya kena tukar ke fungsi G kan? Jadi saya songsang dia baliklah kan? Nah, jadi katakan Y sama dengan 12 per X tolak 4. Nah, saya cari fungsi songsang patah balik. Oke, nah ini pindah jadi darab. Oke, so XY tolak dengan 4Y sama dengan 12. Oke ya. Nah, jadi ini pindah. Ini pindah. Jadikan X sebagai subjek. Jadi ini merupakan fungsi G sudah. Oke, jadi saya bolehlah cari fungsi perubahan GF. Buatlah kurungan. Barulah kasih masuk fungsi F itu. 3S tolak 1 sama dengan 16. Oke, dalam fungsi G, X ini gantikan dengan 3S tolak 1. Jadi 12 tambah 4, 3S tolak 1 per 3S tolak 1 sama dengan 16. Gitu. Oke, jadi yang ini bawah ini pindah sana jadi darab. Jadi kamu buat algebra lah. 4 ini darab masuk. Ini 16 ini darab masuk. Ya. Jadi 12 tolak 4 tambah 16 sama dengan 48X tolak 12X. Jadi kira dah berapa nih? So, ini 24 sama dengan 36. Oke, 2/3. Oke, jika kamu malas mempermudahkan, terutama ini ya, 24/36, kamu boleh tekan kalkulator ya. Suruh kalkulator kasih pemutaran. Jadi 2/3 jawabannya.
Okay, so lihat soalan D. Ini dia punya Inggris itu, ini dia ada FA ya, dia sepatutnya negatif 1. Okay, cari nilai A jika fungsi songsan G A sama dengan F4. Ini hanya kau ganti itu S itu 4, S itu gantikan dengan 4. Okay, dibeli fungsi songsan G, ini adalah fungsi songsan G kan. Jadi S ini kau gantikan dengan A. Jadi 12 per A tolak 4 sama dengan fungsi F. Ini kan fungsi Fx. X ini gantikan dengan 4. Jadi 3 darab 4 tolak 1. Begitu. Oke, jadi 12 per A tolak 4 sama dengan 11. Kan? Ya kah? Oke, ini pindah jadi darab. Jadi 12 sama dengan 11A tolak 44. Ini pindah, jadi tambahkan. 56 sama dengan 11A. A sama dengan 56 per 11. Inilah nilai A. Okey ya, setakat ini ada soalan? Tiada. Wong? Okey, so lihat soalan 6. Okey, ini soalan 6. Okey, jika alfa, ini ialah alfa, bukan A ya, alfa. Tapi kamu nampak macam A kan? Okey, jika alfa ialah punca bagi persamaan X kuasa 2 tambah 3X tambah 2M sama dengan 0 dengan keadaan M itu tidak boleh sama dengan 0. Maksudnya nilai M itu, okey, nilai M itu tak boleh sama dengan 0. Okey, cari nilai alfa dan M. Okey, biasanya kalau yang soalan persamaan kuadratik, ini persamaan kuadratik kan? Okey. Kalau ini persamaan kuadratik, dia ada dua punca. Betul? Okey, yang biasa kamu tekan calculator and then kamu dapat dua nilai S and then tulis 2 kurungan sama dengan 0 tu. Ini ada dua punca tu. Kamu tengok punca ini. Satu punca saja kan? Maksudnya ini merupakan punca sama. Okey, mempunyai punca yang sama. Okey? Kalau biasanya kamu akan lihat kepada soalan macam soalan 8. Okey, lihat soalan 8 itu. Okey, lihat soalan 8. Ini dia bagi persamaan kuadratik dengan keadaan mempunyai punca 1/3 dengan negatif 2. Itu. Biasanya kalau persamaan kuadratik, dia akan bagi dua punca. Untuk soalan 6, disebabkan alfa itu merupakan punca bagi persamaan itu kan.
Maksudnya punca yang dimasukkan itu merupakan punca yang sama. Oke, so ini kena gunakan B kuasa 2 tolak 4 AC sama dengan kosong. Tidak boleh gunakan lebih besar ataupun lebih kecil. Maksudnya dua punca beza dengan tiada punca. Ini dua ini tak payah guna. Oke, so yang di sini, ini persamaan kan? Jadi kamu senaraikan apakah ABC. Ini A kan? 1. Ini B. Ini C. Jadi nanti masuk ke sini. Jadi 3 kuasa 2 tolak 4 darab 1 darab 2N sama dengan kosong. Jadi kau kira lah, boleh dapat M sudah tu, nilai M. Okay, ini 8M sama dengan kosong. 8M sama dengan 9, ini pindah. Jadi M sama dengan 9/8. Ini adalah nilai M. Saya sudah cari. Sekarang saya mau cari alfa. Jadi saya ambil persamaan kuadratik. Oke. M ini, Anda nampak M? Saya ganti masukkan dengan 9/8. Ganti masuk. Oke, jadi S kuasa 2 tambah 3X tambah 9/4. Kan? Oke, lepas itu macam mana? Guna SOR atau POR. SOR, POR. Selain SOR, POR. Selain SOR, POR. EQN. EQN. Pakailah EQN kan. Jadi A1, B3, C9/4. Tekan kalkulator. Jadi kamu akan dapat pemfaktorannya. Oke. So, apa pemfaktorannya? 2X tambah 3. Masuk? X negatif 1. Mana ada X negatif 1? Tak ada X negatif 1? Oke. Kamu tengok kalkulator kamu. Kamu biasanya kalau tekan kalkulator EQN, kamu akan nampak X1 kan? Lepas itu S2 kan? Ini. Iya, tidak ada. Tapi X2. ini, ya, soalan ini dia tidak ada tulis S1, S2. Dia hanya tulis X. Kamu tengok tuh kalkulator. Oke. Ini maksudnya 2X tambah 3 ini ada dua nilai. Dua yang sama. Kalau dua sama, saya kasih gabungkan. Dia jadi kuasa 2 kan? Oke. Ini kasih buang lah. Dia jadi punca kosong kan? Jadi, X sama dengan negatif 3/2. So, ini adalah alfa. Jadi, inilah jawabannya. Oke ya? Itu adalah soalan 6. Jadi bila kamu tekan kalkulator, kamu mesti, biasanya saya tekan EQN ada S1, S2. Kenapa ini tak ada S1 ataupun S2? Dia hanya tulis X. Maksudnya nilai X ini negatif 3/2 itu ada dua kali. Oke? Oke, teacher.
Oke, lihat soalan 7. Oke, soalan 7 itu merupakan soalan fungsi kuadratik. Oke, so lihat soalan 7 sudah, soalan 6. Sudah. Oke, lihat soalan 7. Oke, sebelum kamu jawab, kamu lihat soalannya dulu. Nah, soalan ini dia bagi fungsi kuadratik. Ini maklumat yang pertama. Maklumat yang kedua ini. Lepas tu, ini maklumat yang ketiga. Oke. So, yang di situ, oke, kamu lihat, apa kaitan dengan dua koordinat dengan satu fungsi kuadratik. Oke, so kamu lihat kepada fungsi kuadratik. Saya mau pergi jawab A sudah. Fx sama dengan 3 tambah P S tolak R kuasa 2. Oke, coba kamu susun. Oke, susun di mana ini saya mau letak di belakang sahaja. Susun di belakang. Ini saya kasih ke depan. Jadi P S tolak R kuasa 2 tambah 3. Kan? Oke. Apa ini? Nah, ini adalah pasti simetri kan? Nah, tengok. Ini pasti simetri persamaannya ialah X sama dengan 2. Kenapa X sama dengan 2? Sebab koordinat X-nya ialah 2. Nah, jadi saya ambil ini ya. S tolak R sama dengan 0. Ini pindah. Apa nilai X? 2. Jadi R-nya ialah 2. Oke. Nah, ini adalah persamaan pasti simetri nih. Ini. Oke. Lepas itu Q. Nah, Q itu macam mana, Josh? Oke. Ini, oke, graf ini adalah senyum kan? Kamu tengok bentuk graf. Bentuk graf adalah senyum. Kalau bentuk graf adalah senyum, ini adalah titik minimum kan? Oke. Lepas itu, jika dia mempunyai titik minimum, dia juga mempunyai nilai maksimum. Nah, ini ialah titik minimum kan? Ini dia punya nilai minimum. Dalam fungsi kuadratik, inilah dia punya nilai minimum. Kan? Tak payah buat kerja apa-apa. Cuma lihat. Q sama dengan 3. Itu saja. Jika bentuk grafnya adalah segi, jadi ini adalah titik maksimum. Dia punya Y koordinatnya adalah Y maksimum. Nilai maksimum, sorry. Nilai maksimum. Nilai maksimum biasanya di belakang ini. Sebab itu teacher cakap teacher mau susun dulu. Nah ini. Belakang ini sama ada nilai minimum ataupun nilai maksimum. Oke, bergantung kepada grafnya, bentuk graf. Sebabkan dia punya bentuk graf senyum, jadi yang 3 itu merupakan nilai minimum, dan itu Q-nya adalah 3. Oke, so yang di sini R dengan Q saya sudah cari, saya mau cari nilai P sudah kan? Oke, macam mana mau cari nilai P? Oke, tengok di situ, koordinat ini saya sudah pakai kan? Mana satu koordinat yang belum saya guna? Koordinat yang manakah belum saya guna? 023. 023 nih. Oke. Jadi fungsi kuadratik yang diberi dalam soalan itu, oke. R itu sila gantikan dengan 2. Ini R. Gantikan dengan 2. Oke. Jadi saya gunakan 023
saya ganti masuk. 0,23 seperti mana yang kamu tahu X ini adalah 0, ini adalah Y, Y ataupun Fx. Jadi Fx ini gantikan dengan 23. Pi 0 tolak 2 kuasa 2 tambah dengan 3. Jadi kau pindahlah. Oke. Jadi ini 20 sama dengan negatif 2 kuasa 2, 4 kan? 4 pi. Jadi pi sama dengan 20/4. Jadi nilai pi-nya ialah 5. Ya. Oke, so lihat B. Oke. Fahamkah dia punya soalan B-nya? Jika graf itu dipantulkan, fahamkah apa maksud dipantulkan? Macam cermin, dipantulkan, itu maksudnya dipantulkan. Dipantulkan di mana? Di pasi Y. Maksudnya pasi Y kamu adalah cermin. Ini adalah cermin nih. Di sini dia minta kamu dipantulkan. Oke. Tuliskan persamaan lengkung itu. Oke. Jika lengkung ini ini lengkung saya kasih pantulkan. Apabila dipantulkan, ini titik masih di sini kan? Oke. Titik ini apabila dipantulkan dia di sini sudah. Betulkah? Iya. Ini titik ini. Oke. Titik ini apabila dipantulkan ya di sini sudah. Oke. Di sini. Ini asalnya 2, Q-nya berapa? 3. Apabila dipantulkan dia akan jadi berapa koordinatnya? Berapa koordinatnya? 2, 3 dipantulkan dia akan jadi? Negatif 23. Iya, negatif 23. Apabila lukis dia punya lengkung, inilah dia punya lengkung apabila dipantulkan di pasi Y. Ini. Jadi di sini dia mau apa? Tuliskan persamaan lengkung itu. Jadi kau tulislah Fs ini, oke. Dia punya lengkung asalnya ini kan? Oke. Teacher tulis ya. Px tolak 2 kuasa 2 tambah 3. Ini asal. Fungsi asal. Oke. Apabila dipantulkan, oke, ini masih tetap sama 3 kan? Tengok ni, dia masih 3. Ini berubah sudah kan? Ini. Tengok. Dia dapat negatif 2 kan? Macam mana boleh dapat negatif 2? Di mana X tambah 2. Apabila X tambah 2, kalau kasih sama kosong, dapat negatif 2 kan? Ini, saya mau dapat negatif 2, jadi yang di sini X tambah 2 kuasa 2. Oke, ini masih lagi 5. Inilah dia punya persamaan. Oke, satu lagi. Negatif 2. Oke, sorry. Oke. Titik minimum. Oke, titik minimum iaitu 2, 3 apabila dipantulkan pada pasi Y titik
akan menjadi negatif 2, 3. Inilah dia punya jawapan. Boleh ya? Boleh. Oke. Ada soalan? Tiada. Oke, lihat kepada soalan yang terakhir ya. Soalan 10. Oke, lihat soalan 10. Nah, ini. Soalan 10 ini, jika kamu buat betul-betul, tiada masalah untuk kamu menjawab. Ada yang tidak tahu lah apa yang dia buat. Dia tulis Y sama dengan 4 tolak 2X, tulis banyak kali. Kau tulis berapa banyak kali, kau tetap dapat 1 markah. Oke, pertama, ini 1, ini 2. Ingat, ini adalah persamaan linear. Ini adalah persamaan tak linear. Oke, jadi saya jadikan Y sebagai subjek. Ini persamaan 3 lah. Saya gunakan masukkan, substitution. Oke, jadi masukkan 3 ke 2. Jadi Y kuasa 2 tambah 5 sama dengan 4X. Apabila saya nampak Y, saya gantikan 4 tolak 2X. Jangan lupa kuasa 2. Oke, jadi yang di sini kasih kembang. Oke, jadi adalah 4X kuasa 2 tolak 16X tambah 16. Jangan lupa tambah 5 tolak 4X sama dengan 0. Ini pindah. Oke, so apa yang tinggal? 4X kuasa 2 tolak 20X tambah 21 sama dengan 0. Oke, jadi sila gunakan pemfaktoran lah. Disebabkan sini X kan, jadi kau punya sini pun X lah. 2X tolak 7, 2X tolak 3, jadi X sama dengan 7 per 2, 3 per 2. Jangan berhenti di sini. Sudah cari X, mesti cari Y. Okay. Masukkan X sama dengan 7 per 2 ke mana? Mau 1 kah, mau 3? Kalau senang, 3 lah, sebab saya mau cari nilai Y kan. Jadi Y sama dengan 4 tolak 2X. X itu gantikan dengan 7 per 2. Jadi di sini adalah negatif 3. Satu lagi pun sama juga. Oke, jadi Y-nya sama dengan 1. Oke, ini adalah menggunakan kaidah pergantian. Oke, ada pelajar dia gunakan kaidah penghapusan. Boleh, tiada masalah. Sebab ini ringkaskan. Kalau yang macam kertas 2 itu, jangan kamu gunakan kaidah penghapusan lah. Guna kaidah pergantian. Ini boleh guna kaidah penghapusan. Oke, macam si Sherman kah? Sherman, Ting, gunakan penghapusan. Jangan kamu rasa hairan, teacher ingat tuh. Oke, ada soalan? Tiada. Tiada. Oke. So, yang di sini, buat pembetulannya. Oke. Buat pembetulan. Oke, dari 1 sampai 7 dan 10. 7 kan tadi? Ya, 7. Oke, buat pembetulan di buku latihan. Siapa yang sudah habis buku latihan, kamu boleh pergi beli. Paham kan?
Paham. Okay. Ini hantar hari Ahad. Ada beberapa orang pelajar dia tapak digit yang terakhir, contoh 39. Nah, 38. Nah, alang-alang 5 masuk 40. Jadi buat pembetulan lah. Teacher tidak tahu siapa punya markah begini. Jadi sila buat pembetulan lah. Okay. Ahad ini hantar. Okay. Yang kedua. Ada satu soalan teacher mau tanya itu. Muka surat 58. Buku modul. Sudah buatkah? Buku modul muka surat 58. Sudah buat? Belum. Nah, itulah teacher rasa hairan. Teacher pagi kamu ulang kaji, teacher suruh kamu buat muka surat 58, tiada orang buat sebab itu kamu punya kertas 2 soalan yang begitu tak boleh menjawab. Betul kan? Okay. So, buku modul. Okay, muka surat 58. Whole page ya. Okay. Muka surat 58. Dan juga muka surat 57. Okay. Hantar Ahad. Jelaskah tidak? Jelas. Okay. So, sila buat pembetulan dan sila buat latihan. Jadi, itulah teacher hairan. Teacher sudah bagi latihan kenapa tak boleh menjawab, terutama yang muka surat 58 tu. Walaupun nombor lain, tapi soalannya sama kan? Nombor saja yang berbeza. Okay ya? So, ingat jangan lupa buat latihan, ikut kelas